Hai, good morning. So, hari ini cikgu bawa bekal. Nasi goreng cendawan bersama sosis Kai Brand. Kenapa tak sosis ni boleh menggantikan protein tau? Sebab dia sangat tinggi protein. Yang boleh tengok kat situ, dia tak guna tepung. Nampak tak daging ayam, protein soya, rempah ratus, apa semua tu lah. So, sangat bagus lah dan sangat mengenyangkan sebab tinggi protein. Okay, so jom kita tengok macam mana cikgu dah buat. Okey, apa? So, untuk buat nasi goreng sosis ni, semestinya Cik Uti menggunakan sosis sihat daripada Kai Brands. Okey, hampa boleh tengok sebab apa Cik Uti kata sosis ni sosis sihat. Nampak tak? Kita zoom dekat dia punya ramuan. Dia tak ada tepung. Nampak tak? Ramuan dia daging ayam, protein soya, rempah ratus, garam, gula dan mabrisa yang digunakan. Tapi dia tak banyak tepung. So, boleh menggantikan protein. Okey, soalnya sosis ni dia banyak tepung dan dia masin lah. Dia punya kalori untuk 10 pieces. Untuk 10, dalam pack ni dia ada 10 pieces. Tapi untuk setiap hidangan 52 kalori sahaja. Okay, so jom kita buat. So ni dulu bahan-bahan untuk kita buat nasi goreng sosis ni. Dia kena ada cendawan baru sedap. Cendawan yang ni kan, korang basuh lepas tu korang kena perah. Kalau tak nanti dia basah. Okay, perah betul-betul boleh keluar air dia. Okay, so jom kita buat. Okay, bawang putih ni cik dah ketuk je dan cili ni cik dah akan potong. Apa ni, carrot ni cik dah potong kecil-kecil lah macam biasa. Okay, so ketuk bawang putih. Kulit tu cik dah basuh lah tapi saja nak simpan kulit bawang putih tu sikit-sikit. Sebenarnya cili pun boleh ketuk tapi malas aku macik takut pedih. Okay, and then carrot. Kalau nak sagat lagi bagus, lagi cepat. Cik Tia potong kecil-kecil. Potong macam ni, lepas tu potong halus-halus je. Kalau ada sagat lagi cepat, kalau ada penyagat. Okay, boleh lah tu. Okay, and then sausage Kai Brand. So, kita ambil 3 batang. Bodoh wangi nampak. Bodoh bau macam ubun putih. Bau rempah. Sedap sangat. Okay, so cik hati potong macam biasa saja. Kalau korang dah tak larat nak makan ayam ke, tak larat nak makan telur ke, boleh makan sausage ni. Sebab dia tinggi protein eh. Tinggi protein dan rendah karbohidrat. Lepas tu dia punya ni, dia punya sarung dia, dia buat daripada tumbuhan. Bukan daripada lemak hewan ke tak. Okay, so yang kita tumis. So, kita ada masukkan minyak olive oil. Okay, and then minyak panas, kita terus masukkan kita punya bawang putih. Masukkan kita punya bawang putih, buka jati kuat-kuat tak apa. Cili cik dah akan potong masukkan lah. Sebab tu masuk ke awal nanti dia tak berapa nak pedas. Okay, dah masukkan bawang putih. Terus masukkan kita punya sausage Kai brand dengan carrot. Sebab carrot kan dia macam keras sikit kan, lambat masak. So kita masuk dia sekali. Kita masak dia sekejap. Okay, bila dia dah terparuh masak, kita masukkan kita punya cendawan. Kita masuk cendawan ni, kita masak sampai dia kering air tau. Masak sampai cendawan tu kering air. Walaupun kita dah perah dia still ada air lagi nanti. So kita masak bagi dia kering sikit. Korang nampak tak air cendawan tu? So, kita keringkan dia. Nanti tak syok nasi kita jadi basah-basah.
Okay, and then kita masukkan satu senduk nasi. Macam biasalah, macam portion makan nasi biasa. Okay, and then kacau-kacau-kacau. Air cendawan tu pula ada sikit-sikit, apalah. Ada lambat ni kan. Okay, so kita goreng sampai dia agak kering. And then boleh masukkan sayur. Sayur dedaunan-dedaunan. Okay, and then kacau sampai sayur tu layu dah siap. Senang kan? Dah lama tak makan sosis. Tiba-tiba terjumpa sosis sihat yang macam ni. So, bolehlah makan. Okay, and then masukkan sedikit garam, garam pink. Kalau korang nak letak perasa pun, okay je. Tapi berpada-padalah. Lepas tu garam pink tu kurangkan sikit. Okay, so letak garam sikit je sebab cendawan tu dah ada rasa dia tau. Walaupun nasi tu tawar, tapi cendawan tu dia dah ada rasa. So, sedap je. Okay, buka api siap sikit pun tak apa sebab kita nak bagi dia kering. Nak siap dah. Okay, sementara tu kita nak potong cili. Cili ha, macam biasa lah. Kalau tak makan pedas, bukan cili ha kan. So, ha, ini dia. Tagline cili ha, cili potong. So, cili ha potong je cili ni. Okay, ha, potong pakai gunting je, senang. Ha, potong pakai gunting. Ha, senang. Anak siap dah. Saya paksa tu dah kelelang lama pun tak sedap juga. Macam keras-keras Perancis tu sedap. Okay, dah nasi goreng kita. Tapi kita nak goreng juga telur sikit sekejap lagi. Baru dah siling-siling nasi goreng tak sedap kan. Ada telur mata. Sebab kita nak buat air tau. So, kena lebihkan protein sikit. Protein ni pun sebenarnya dah cukup lah protein dia. Sebab dia memang tinggi protein kan. Dia guna isi ayam. Lepas tu dia ada dia letak protein soya. Sangat bagus. Okay, done. Okay, kita api. Okay, baru so kita masukkan nasi goreng kita dalam bekas. Lepas tu kita goreng kita punya telur. Sekejap lagi. Kau tak korang nasi sikit je tapi penuh satu bekas sekejap lagi. Okay, sekarang kita nak goreng telur. Tak payah letak minyak lah. Okay, goreng je guna bekas apa? Kuali bekas kita goreng nasi tadi tu. Okay, panaskan kuali and then masukkan sebiji telur. Alamak, pecah. Alalah. Okay, so kita tunggu dia masak. Pecah pula telur ni korang. Nak ala-ala kerja makan dah sangat. Telur dah pecah macam mana. Tapi kena makan pun kadang-kadang telur mata dia pecah juga. Betul tak korang? Kita hak okey je. Okay, telur dah masak. Tutup api and then letak dekat atas kita punya nasi goreng. Okay, dah siap nasi goreng. Sausage sendawan bersama telur mata. Thank you for watching. Tak nampak, tak sabar nak makan.